tadi dia sampai juga beliau telah berjaya menempatkan beberapa sindiket jenayah kereta, pecah rumah, ragu, rompak dan samun. Jadi beliau telah banyak berjasa pada IPD Pang Jaya. Jadi saya start PKP ni ya, sejak Mac yang lalu. Walaupun PKPD lah, PKPB lah, kalau tempo kah. Jadi kita dah lalui benda ni. Tapi SOP tu ada tiga saja, ada mudah. Iaitu pakai mask, jaga penjarakan fizikal dan